translator yang panjang itu yang panjang kan, itu padam. Dia orang tak ada bawa. Dia orang bawa macam ni. Jadi kalau ada angin ke apa kan, dia tak padam. Ini letak gasoline dalam ni. Amin lah. Oh, nak pelang hitam tu buka sikit. Besarkan nanti kan tu gelaga lah. Gelaga lah. So you got pelita. What's your feeling after 2 days of searching? Happy ya, happy. Happy ya. Ah, segan tu. Happy ya. Happy. Okay. Kau masuk? Ha, kau sampah dah je. Ba, nampak straight lah. Ilmu kirim salam. Ha? Ilmu kirim salam. Hai. It's about to rain. It's about to rain. The second thing I shoot and it's gonna rain again. Ini? Iskandar. Ah, kita orang tak dapat je belakang. Kita tak dapat je cukup. So belakang tak boleh biru sangat. We planning to make it warm, so it's like lampu rumah. Okay. Alright. Siap. Alek. Oh, aku tengah geli asal pomet tu. Nak pantun. Ikan keli, ikan laga. Dekat aku suguh laga. Ya, yeah, Melati. Melati tengah sentuh. Okay, ini Pak Leman. Pak Leman dengan detektif. Aku tak tahu apa-apa. Pak Leman ni dah kaki macam rosak. Aku kepala ni, aku kepala. Apa yang dicari? And cut! Okay, tak apa. Tak rosak kamera. Okay. 3. Benar lah. Betul lah.